Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM yang diadakan di Terengganu selama 3 hari bermula Khamis mendapat sambutan menggalakkan daripada rakyat. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin berkata ia dibuktikan dengan kedatangan ribuan pengunjung yang berada pada setiap program yang diadakan di perkarangan Kompleks Sukan Negeri Terengganu. Sebagai kementerian yang menerajui siri JAKM di Terengganu, beliau berpuas hati dengan sambutan diberikan masyarakat. Alhamdulillah, kita tengok sambutan secara keseluruhannya adalah amat baik. Ya, kalau boleh tengok tadi, bos untuk tanya soalan apa ramai lagi nak tanya tapi masa tidak ada. Dan selepas ini pun saya masih ada satu lagi program bersama dengan kepimpinan pendidikan seramai 500 orang yang untuk bercakap tentang perkara-perkara semasa dalam bidang pendidikan. Beliau ditemui selepas segmen hashtag Tanya DRJ di Gerai KPM di JAKM di Kompleks Sukan Negeri Kuala Nerus. Datuk Dr. Razie Jidin menjangkakan kedatangan lebih ramai pengunjung pada Sabtu sempena penutupan program yang akan disempurnakan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob.